Asas dan konsep Barisan Nasional merupakan asas kepada perkongsian kuasa di antara semua masyarakat dan kaum yang ada di negara kita. Sebenarnya konsep Barisan Nasional ini merupakan satu konsep yang sudah diterima semenjak tahun 1974 lagi, iaitu sudah pun melebihi daripada 30 tahun di mana muafakat dan perkongsian kuasa itu bukan dilakukan selepas pilihan raya dan bukan hanya pertujuan untuk pilihan raya. Kalau kita lihat kepada negara-negara lain, perkongsian kuasa di antara parti-parti yang menang di dalam pilihan raya dilakukan selepas daripada diadakan pilihan raya. Tetapi kerana konsep muafakat kerjasama antara kaum dan masyarakat serta juga perkongsian kuasa dilaksanakan secara Barisan Nasional, ianya wujud dan bergerak setiap masa dan bukan hanya di semasa berhadapan dengan pilihan raya. Barisan Nasional berhadapan dengan pilihan raya sebagai sebuah parti yang mengemukakan calon-calonnya di dalam pilihan raya. Dan konsep ini tidak pula ditolak tepi selepas pilihan raya ataupun diubah suai mengikut keadaan bila berhadapan dengan satu pilihan raya yang lain. Malahan ia berterusan. Dan kalau dilihat kepada konsep Barisan Nasional ini, saya percaya bahawa sebenarnya sukar untuk mencari alternatif kepada Barisan Nasional sehinggakan mereka yang cuba mencari alternatif pun memanggil diri mereka sebagai Barisan Alternatif. Dan ia merupakan satu konsep kerjasama antara masyarakat dan bukan hanya kerjasama politik di antara parti-parti politik. Dan sebab itu, apapun cadangan alternatif sukar untuk dilaksanakan secara terus, malah tidak mampu untuk mencabar konsep yang dibawa oleh Barisan Nasional itu sendiri dari segi untuk menyatupadukan masyarakat dan kaum di dalam negara kita yang berbilang bangsa, berbilang agama dan pastinya sukar untuk ditakbirkan atau diuruskan, malah untuk dimajukan kalau tidak adanya satu asas atau platform seperti Barisan Nasional untuk menyatupadukan pelbagai masyarakat dan kaum ini ke arah satu matlamat yang sama.